Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah berfirman, wahai orang yang beriman, diwajibkan, difardukan ke atas kamu berpuasa seperti mana difardukan ke atas orang-orang sebelum kamu. Semoga mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Jadi apabila kita melihat ayat ini, kita belajar kitab tafsir, kita lihat bahawa benda ini ada sir ataupun rahsia yang disebut oleh Allah SWT. Apabila Tuhan sebut sesuatu perkara berkaitan dengan orang beriman, Allah SWT akan sebut la'allakum tattaqun, la'allakum tatafakkarun, la'allakum tuflihun. Maka benda ni ada rahsia. Bukannya sekadar Allah SWT meletakkan ayat Quran ni untuk mengelokkan rima ataupun menyedapkan bacaan, tetapi ada sir, iaitu kenapa diikat puasa ini dengan takwa. Jadi tidak, kita kena tahu bahawa puasa ni adalah puasa yang diertikan dengan ibadat kepada Allah SWT. Adapun puasa yang dikatakan secara adat, iaitu puasa yang menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa sahaja, yang mana semua orang boleh lakukan benda tu. Tetapi puasa yang diiktibar sebagai ibadat adalah puasa yang mencari keredaan Allah SWT, iaitu puasa yang patuh dengan syariat Allah. Bukan sekadar melakukan puasa, bahkan melakukan perkara-perkara yang diredai Allah SWT. Seperti yang kita maklum, puasa ini ada 3 bahagian. Yang pertama, puasa orang awam, iaitu puasa ataupun menahan diri daripada perkara-perkara yang mustirat, iaitu daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Yang kedua, puasa orang mukmin, bukan sekadar mustirat, bahkan muhbitat, iaitu perkara-perkara yang menghalang daripada amalan itu diterima, iaitu tidak melakukan perkara-perkara yang mazmumah, contohnya seperti mengumpat, mengadu domba dan sebagainya. Dan puasa yang ketiga adalah puasa orang khawas, iaitu puasa orang yang semata-mata kerana Allah SWT, tidak melihat perkara yang lain, hanya Allah SWT semata-mata. Jadi apabila kita lihat puasa ini sebagai ibadat, maka terbitlah rasa takwa kepada Allah SWT, kerana kita, niat kita hanyalah semata-mata mendapat keredaan Allah SWT. Seperti hadis Nabi SAW sebut, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadana." Sekiranya umat aku ini tahu apa yang telah disediakan oleh Allah kepada mereka di bulan Ramadan, "La tamannau an takuna sanata kullaha Ramadan." Nescaya mereka akan berharap bahawa setiap bulan adalah bulan Ramadan, setiap tahun adalah Ramadan. Jadi kita mestilah menjadi orang mukmin yang mana semata-mata mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu di bulan puasa, di bulan Ramadan ni memperbanyakkan amal, mengejar fadilat-fadilat dan sebagainya. Allahu a'lam.